Sebab Tuhan suruh kita bergantung kat dia, sebab dia boleh bagi, dia maha kaya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Orang tak boleh bagi sebab orang semua fakir macam kita. Yang kaya dia. Tuan-tuan, kalau tuan-tuan nak ada duit, tuan-tuan sembahyang duha 4 rakaat hari-hari. Bismillahirrahmanirrahim. Sembahyang duha 4 rakaat. Sama ada tuan-tuan buat 2 salam ataupun 1 salam. Kalau 1 salam, tahiyat di akhir sekali. Tahiyat di akhir sekali. Buat 4 rakaat hari-hari. Tapi kalau tuan-tuan buat sehari dua, dia tak main lagi. Tak ada kesan apa pun. Dia kena buat sampai tuan-tuan sayang duha tu. Bila mana kita tak boleh tinggal dah, kita rasa sayang duha tu. Ketika tu kita akan dapat janji Tuhan. Orang menega, masalah Sayyidina Muhammad, bacalah waqi'ah sekali siang, sekali malam. Jadi wirid. Lepas subuh baca surah waqi'ah sekali, lepas maghrib insya' ke malam baca surah waqi'ah sekali, dua kali siang malam. Inilah cara Tuhan suruh gantung kat dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Patut selawat kena bagi banyak. Selawat kena bagi banyak. Banyak ni maksud macam mana? Banyak ni maksudnya kalau kita selalu selawat, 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 selawat salawat Sayyidina Muhammad, sampai satu masa kita tak pegang tasbih pun selawat keluar di mulut. Itu makna banyak. Faham tak? Kalau kita Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad tak boleh lagi macam tu, berarti kita tak selawat banyak lagi. Selawat banyak ni kena hari-hari selawat 1,000, 2,000, 3,000. Lama-lama selawat kita tak pegang tasbih pun keluar sallallahu alaihi sayyidina Muhammad, tu mana banyak. Ketika tu rezeki masuk. Kalau tak pi tahap tu, rezeki tak mai lagi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Patut saya nak bagi satu amalan, tapi hak ni tak boleh tulis. Tulis tak jadi, tentu kena hapai. Masalah Sayyidina Muhammad, hak dalam live pun kena mengapai, hak luar ni pun kena mengapai. Saya nak bagi amalan ni. Amalan ni selawat, baca 10 kali lepas subuh, 10 kali lepas asar. Ikut saya. Kalau keluar daripada malih ni hapai, boleh amai lah sagi asar, boleh amai dah. Lepas tu esok amai, dah amai rezeki insyaAllah. Ikut saya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad karimil aba, hamzah belakang na, wal ummahat, ta belakang. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad karimil aba wal ummahat. Allahumma, dia 4 kali berhenti. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad karimil aba wal ummahat. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad karimil aba wal ummahat. So baca tengok 4 kali berhenti. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wal ummahat. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad karimil aba wal ummahat. Tuan-tuan baca 10 kali lepas mayang subuh, 10 kali lepas mayang
hasap insya-Allah. Tu cara bergantung, jangan mengharap kat orang, bergantung dengan Allah. Allahumma salli ala sayyidina. Lepas tu rezeki nak bagi cukup, baca surah yang tak ada huruf kaf. Nabi sebut laisa fihinna kafun wa fihinna kafit. Baca tiga huruf yang tak ada huruf kaf. Nabi kata dalam tiga surah ni tak ada huruf kaf. Siapa baca tiga surah ni kafin, cukup. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Surah apa? Wal Asri, li ila fi Quraisy, dengan qul a'udzu bi rabbil falaq. Wal Asri, li ila fi Quraisy, dengan qul a'udzu bi rabbil falaq. Baca ni sehari semalam sekali ya. Sebuah sekali. Insya-Allah cukup bi iznillah. Bahasa kita orang Pinang, orang Kedah ni sengkek. Kalau siapa-siapa baca surah ni dia tak tempuh dah sengkek. Cukup insya-Allah. Ha ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hatu kalau kita nak kemurahan rezeki. Tuan-tuan mau kaya tak? Kaya lebih lagi you. Ha? Nak kaya ke? Pakai tak mau hangguk ni. Fikir nak mau ke tak mau, betul ke ustaz ni? Kalau nak, saya nak bagi. Saya ambil daripada guru. Guru ambil daripada guru dia. Tuan-tuan baca suratul Kautsar 1000 kali. Tapi jangan bangkit, tak cakir. Baca sampai habis 2.5 jam. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tanal kautsar fasalli rabbika wanhar inna syanika huwal abtar. Baca 1000 kali. Mengantuk pun gagah sampai habis 1000 kali. Ya? Macam mana? Bahasa mana pun tak apa. Bahasa mana pun tak apa. Siang ke malam ke pagi petang, insya-Allah saya jadahkan amalan tu insya-Allah tuan-tuan semua kaya. Esok ni bila kaya kira ada keluar zakat ya. Masya-Allah, mudah-mudahan. Jadi alhamdulillah lah, semua yang saya bagi tu semua kaya dah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Yang hak tak kaya saya baca lagi, tak lagi tak kaya lagi. Tak baca lagi. Hak baca semua dah kaya, alhamdulillah. Sepanjang lu tanya-tanya orang tu lah, Tuhan bagi dah daripada kaya. Kaya ni cuma satu, jangan lupa daratan. Kaya kongsi duit dengan orang. Tuhan bagi rezeki bukan Tuhan suruh simpan, Tuhan suruh bagi ke orang. InsyaAllah.